Cry. C R Y. Cry. Ear. E A R. Ear. Eat. E A T. Eat. Egg. E G G. Egg. I. E. Y. E. I. Van. V. A. N. Van. Zoo. Z. O. O. Zoo. And. A. N. T. And. Bad. B. T. Bad. Car. C. A. R. Car. Cat. C. A. T. Cat. Cup. C. U. P. Cup. Owl. O. W. L. Owl. Pen. P E N. Pen. Pot. P O T. Pot. Boy. B O Y. Boy. Bus. B U S. Bus. Chug. J U G. Chug. Hat. It. A T. Hat. Fan. F A N. Fan. Fox. F O X. Fox. Sun. S U N. Sun. Toy. T O Y. Toy.